Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Nur Zihan binti Badri dari SMK Dato' Haji Hassanoh, Penaga Pulau Pinang. Kali ini Cikgu ingin berkongsi dengan anda tajuk pelajaran yang seterusnya dari aspek tata bahasa, iaitu tajuk akronim. Mari kita lihat dan teliti penerangan tentang akronim ini. Jom. Sebelum itu, mari kita lihat standard kandungan dan standard pembelajaran untuk tajuk akronim, iaitu 5.1.3, iaitu mengaplikasi bentuk akronim dalam pelbagai laras bahasa dengan betul mengikut konteks. Okey, sebelum itu mari kita lihat objektif pelajaran. Objektifnya ialah murid dapat menggunakan akronim dengan betul mengikut konteks. Manakala kriteria kejayaan ialah murid dapat menyenaraikan 11 akronim dengan betul dan menggunakan 6 akronim dengan betul dalam ayat mengikut konteks. Baik, apa itu akronim? Mari kita lihat definisi akronim. Akronim ialah perkataan yang terbentuk dengan menggabungkan huruf awal suku kata ataupun menggabungkan huruf awal dan suku kata ataupun menggabungkan huruf awal dan suku kata daripada rangkaian kata sehingga terbentuk perkataan baharu yang ditulis dan dilafazkan sebagai perkataan yang utuh. Jadi ciri yang ketiga ini iaitu perkataan yang terbentuk ialah perkataan yang utuh dan diterima pakai oleh semua lapisan masyarakat. Yang itulah disebut akronim. Bukannya sesuatu yang dicipta untuk seketika saja ataupun untuk sesuatu yang bersifat sementara. Okey, seterusnya kita lihat akronim ini terdiri daripada golongan kata ataupun bentuk kata apa. Kalau pelajar ni ingat, kita belajar kata tunggal dan kata majmuk. Jadi akronim tergolong dalam golongan kata tunggal. Okey, seterusnya kita teliti satu persatu bentuk bagaimana akronim terbentuk, iaitu yang pertama, akronim yang terbentuk hasil gabungan beberapa huruf awal rangkai kata yang lazimnya terdiri daripada kata nama khas dan ditulis dengan huruf besar keseluruhannya. Okey, contohnya, okey, untuk memberikan gambaran yang jelas, kita lihat contoh yang pertama, iaitu ABIM ialah singkatan bagi Angkatan Belia Islam Malaysia. Okey, manakala IKIM singkatan bagi Institut Kefahaman Islam Malaysia. Okey, contoh yang ketiga, ADUN iaitu Ahli Dewan Undangan Negeri. Okey, seterusnya kita lihat yang kedua, akronim yang terbentuk hasil gabungan suku kata dengan huruf awal atau gabungan suku kata dengan suku kata. Oleh sebab terbentuknya kata nama khas, jadi huruf pertama dalam akronim ini dieja dengan huruf besar. Okey, contohnya, MARA ialah singkatan bagi Majlis Amanah Rakyat. Okey, dari perkataan yang pertama dan kedua kita ambil huruf awal, manakala untuk kata ketiga kita ambil suku kata. Seterusnya, PERKIM, okey, singkatan bagi Pertubuhan Kebajikan Islam Malaysia. Dan seterusnya, BERNAMA. Okey, BERNAMA ini ialah singkatan bagi Berita Nasional Malaysia. Okey,
Yang seterusnya ialah perkeso. Okey, iaitu pertubuhan keselamatan sosial. Okey, manakala untuk bentuk yang ketiga, iaitu akronim yang terbentuk gabungan daripada suku kata dengan suku kata dan ditulis dengan huruf kecil keseluruhannya kerana perkataan yang terbentuk bukan kata nama khas. Okey, yang bentuk ketiga ini ialah bukan kata nama khas. Jadi, semuanya huruf kecil. Kita lihat contoh tabika, iaitu singkatan bagi taman, bimbingan kanak-kanak. Seterusnya, contoh kedua, pawagam ialah singkatan panggung wayang gambar. Okey, yang ketiga, untuk kugiran. Okey, singkatan kepada kumpulan gitar rancak. Okey, dan yang contoh yang keempat, cikgu berikan di sini, cerpen. Okey, semua tahu kan? Okey, singkatan bagi cerita pendek. Baiklah, sekarang tiba masanya cikgu menguji anda tentang pemahaman anda tentang tajuk kita, tata bahasa kita hari ini, iaitu akronim. Baca petikan di bawah dengan teliti dan senaraikan 11 akronim. Kemudian anda dikendaki membina satu ayat anda sendiri daripada 6 akronim cantuman suku kata yang membentuk kata nama am. Aktiviti Rakan Alam Sekitar. Aktiviti-aktiviti Rakan Alam Sekitar, RAS, meliputi pelaporan atau aduan mengenai kes-kes pencemaran dan kerosakan alam sekitar kepada agensi-agensi kerajaan yang bertanggungjawab untuk mengambil tindakan, melaksanakan program pencegahan, mengawal pencemaran, memperindah alam sekitar dan memperhebat kempen pendidikan dan kesedaran alam sekitar. Pelbagai aktiviti yang memanfaatkan inovasi sains dan teknologi juga akan dilaksanakan bagi melestarikan alam sekitar. Usaha murni ini akan digerakkan oleh Jabatan Alam Sekitar, JAS. Antara program RAS yang turut dilaksanakan menerusi program pendidikan dan kesedaran alam sekitar, JAS, adalah seperti yang berikut. Yang pertama, program Jelajah, Jejak, Mesra, Rakan Alam Sekitar, JJMRAS. Yang kedua, program Projek Wira Alam. Yang ketiga, program Sambutan Hari Bumi bersempena dengan Hari Bumi pada 22 April setiap tahun. Yang keempat, program Sambutan Minggu Alam Sekitar Malaysia, MASM, bersempena dengan Minggu Alam Sekitar Malaysia pada 21 Oktober hingga 27 Oktober setiap tahun dan Hari Alam Sekitar Malaysia pada 21 Oktober. 5. Program Sekolah Lestari Anugerah Alam Sekitar, SLAAS. Yang keenam, program Anugerah Langkawi. Yang ketujuh, program Sebaran dan Hebahan Maklumat mengenai Alam Sekitar menerusi penerbitan dan media. Yang kelapan, program debat alam sekitar antara institusi pengajian tinggi anjuran bersama Majlis Debat Universiti-Universiti Malaysia, MADUM. 9. Program kesedaran alam sekitar, penanaman pokok, konservasi alam dan lain-lain termasuk inisiatif dengan Jabatan Perhilitan. Yang ke-10, sukarelawan RAS dalam penganjuran program pendidikan dan kesedaran alam sekitar. Sesungguhnya, program murni seumpama ini wajar dilaksanakan terhadap murid-murid termasuklah murid tadika supaya kesedaran generasi muda tentang kemaslahatan pelestarian alam sekitar dapat ditingkatkan dari awal lagi kerana meluntur buluh biarlah dari rebungnya. Sehubungan dengan itu, lebih banyak aktiviti menarik seperti pertandingan menulis cerpen bertemakan alam sekitar boleh dianjurkan dengan kerjasama Gapena. Bukan itu sahaja, pertandingan berunsurkan kesenian dan muzik seperti kugiran, drama dan kuaya juga wajar diadakan. Usaha-usaha ini penting kerana berdasarkan statistik secara purata, 13.5 juta tan sampah dihasilkan di negara ini setiap tahun. Padahal bilangan rakyat Malaysia yang mengamalkan kita semula hanya 15%. Keadaan ini diburukkan lagi oleh sikap sebilangan rakyat, baik yang muda maupun yang tua, tidak mengira jantina dan kumpulan etnik yang tidak memperlihatkan kesungguhan untuk memelihara dan memulihara alam sekitar.
untuk memugar keadaan alam sekitar kita, pelbagai inovasi hasil daripada penyelidikan secara saintifik berbantukan teknologi canggih juga mesti diusahakan oleh pihak yang berkenaan. Sebagai contohnya, teknologi untuk kita semula bahan yang tidak terbiodegradasikan seperti polisterina perlu dicipta untuk menangani pelbagai implikasi negatif yang disebabkan oleh masalah alam sekitar. Kejadian bah yang serius saban tahun juga berkait rapat dengan kesedaran masyarakat terhadap alam sekitar. Masalah asbud atau jerebu yang menyelubungi ruang udara juga berpokok pangkal daripada kealpaan kita sendiri. Dipetik dan diubah sesuai daripada maklumat dalam laman web Jabatan Alam Sekitar Malaysia. Baiklah, setelah Pak Pelajar selesai membaca petikan, sila senaraikan 11 akronim dan kemudian buat latihan membina ayat. Selamat mencuba. Jangan lupa semak jawapan kamu pada link yang diberikan pada bahagian description video ini. Baiklah, sekian saja penerangan cikgu tentang tajuk kita iaitu akronim. Jangan lupa berikan sokongan anda dengan tekan butang like, berikan komen, share dan juga subscribe channel Cikgu Zihan. Sampai kita jumpa lagi. Bye.